إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام يا Allah Tuhan yang memiliki segala kebesaran dan kemuliaan, abidna ala dinil Islam, matikan kami dalam agama Islam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله القائل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون. Sadaqallahul azim. Wahai orang beriman, bertakwalah pada Allah dan masing-masing lihat apa bekal yang telah ia persiapkan untuk esok. Esok bukan hari tua, esok bukan hari sakit, esok hari kita bertemu Allah, hari penghijrahan dari alam fana menuju alam baqa. Hijrah yang pasti akan berlaku. Cuma manusia lupa. Maka Allah ingatkan, jangan kamu jadi seperti orang yang lupakan Allah. Lantas Allah menjadikan mereka lupa diri. Lupa diri ini, kalau bahasa Melayunya kata lupa daratan. Saya pun tak tahu kenapa lupa daratan. Kenapa tak disebut lupa lautan? Tak tahu saya. Tapi gitulah, lupa diri itu lupa daratan. Lupa asal usul. Ya, lupa di mana kita berada, bumi siapa kita tumpang. Ya, manusia menjadi angkuh, sombong, begitu. Lantas mereka menjadi lupa diri. Mereka itu orang fasik. Dalam ayat lain Allah sebut, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Qala
lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yawma tunsa. Ya, barang siapa yang enggan ingat padaku, kata Allah, barang siapa lupa, lalai dari mengingati aku, kata Allah, menolak peringatanku, menolak ayat-ayatku, tutup mata, tutup telinga, tak mau dengar ayat Allah, dia akan dapat hidup yang sempit di dunia. Ya. Dan pada hari kiamat dibangkitkan dalam keadaan buta. Dia bertanya, ya Allah, mengapa aku buta sedangkan dulu di dunia aku celik? Allah jawab, ya, ketika di dunia datang ayat kami, kamu lupakan. Hari ini kamu, aku lupakan. Kisah lupa, ya, dan kita ingatkan diri kita, ya, dengan pertemuan-pertemuan seperti ini supaya tidak lupa lah, ya, supaya tidak lupa. Ma sumyal insan illa lidisyani. Ya, tidak dinamakan manusia melainkan itu pelupa. Ya, kita lupa. Jangan lupa Tuhan sudah. Ya, setakat lupa di mana barang letak tadi, itu tak apa lagi, biasa. Ya, kadang-kadang lupa nama anak. Ya, tak apa lagi, campur aduk, panggil anak ini sebut nama itu biasa, perkara biasa. Kan? Jangan lupa istri sudah. Ya. Maka peringatan ini, wadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikan peringatan. Orang lupa berikan peringatan. Ya. Banyak peringatan. Karena perjalanan kita menuju Allah ini banyak signboard. Kan peringatan, kurangkan laju, selekoh di hadapan, kawasan kemalangan. Peringatan-peringatan. Ini peringatan. Hukum-hukum Allah peringatan. Ya. Kalau kita ikut peringatan-peringatan, kita ikut signboard, arahan-arahan, insya Allah selamat sampai ke destinasi. Selamat sampai. Tapi banyak manusia yang tolak tepi. Ya, signboard, tak pakai signboard, haram, halal, dia bedal semacam juga. Maka dia sampai ke destinasi yang lain. Ya. Nak menuju surga, tapi sampai ke neraka. Alhamdulillah saudara sekalian. Ya, sedar tak sedar lagi seminggu kita berpisah dengan 1435. Allah, cepat sangat, bang, cepat sangat. Rasa macam baru je Al-Hijrah tahun lepas, ya, baru sangat. Ya, sedar tak sedar, lagi seminggu. Ya, akan tibalah tahun Hijrah 1436. Ya, jangan lupa, ya, doa akhir tahun, insya-Allah. Jatuh hari apa tu, Syekh? Sabtu, ya? Sabtu ke Jumaat? Kalau ikut kalender Saudi, 1 Muharram bila? Sabtu 25 tu 1 Muharram, ya. Kalau ikut kalender Malaysia, sebab tak sama, kita wukuf lain. Ya. Dorang wukuf Jumaat, kita wukuf Sabtu di sini. Ya. Petang itu kita baca doa akhir tahun, insya-Allah, dan tenang-tenang, jangan buat aktivitas apa-apa, duduk baca Quran, zikir anak beranak. Zikir, i'tikaf, tutup tahun 1435 dengan ayat-ayat Allah. Masuk maghrib, semangat baru, langkah baru, insya-Allah, dan kita baca doa awal tahun 1436. Ya, dah saya buat, ada orang tanya dalam Facebook, Ustaz, ini bid'ah, tak ada doa akhir tahun awal tahun. Suka hati aku lah, aku nak berdoa apa pun. Hang tak nak berdoa, senyap. Payah betul puak-puak ni, ya? Oh, apa ni doa akhir tahun awal tahun? Suka hatilah. Aku nak ada awal minggu kah, hujung minggu kah? Aku nak berdoa. Kan? Jadi jangan layan, Pak, ya. Ya. Banyak orang tanya saya, Ustaz, macam mana ni? Orang bagi saya hujah yang boleh kita, ya, debat dengan mereka ni. Tak payah hujah lah, bang. Ignore, ya. Kan? Sorry, no time. Kan? Tapi menyebut dalam Facebook, delete, ya. Masalah apa? Kan? Dia menyebut lagi, delete lagi. Dia sebut lagi, remove je, apa masalah? It's your Facebook, kan? Saya senang aja. Ya, tapi kerja kita jalan terus kerana Allah Subhanahu wa taala.
Malam ini kita sinopsis sedikit tentang hijrah ini. Ya, tentu ada kuliah khusus tentang mal hijrah. Ada sambutan mal hijrah akan dibuat barangkali ya, di peringkat surah Rahimah ini. Tapi sedikitlah ya tentang hijrah. Ya, selain daripada kita menghayati hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah Madinah, ya Muhajirin dan Ansar, ya perjuangan mereka, pengorbanan mereka, ya cita-cita mereka untuk melihat tegak sebuah daulah Islam di Madinah, ya. Maka kita lihat satu aspek yang lain, hijrah, perjalanan manusia, perubahan, ya. Malah malam ini saya bagi satu formula, senang nak ingat kuliah saya, ya. Kita fokus kepada HIJRAH, hijrah. HIJRAH, hijrah, mencari iman. Dasarnya apa? Jihad. Dapat apa? Dapat rahmah. Bila ada rahmah, kita menikmati apa? Aman. Dan akhirnya hiduplah kita dalam hidayah Allah Subhanahu. Bolehlah ya, share dalam Facebook, dalam Twitter, mana-mana. Ya, hijrah, iman, jihad, ya, rahmah, aman dan hidayah. Kalau kita lihat sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mendorong mereka untuk hijrah itu apa? Untuk mencari iman, untuk menyuburkan iman, untuk jaga iman. Yang Nabi ya duduk di Gua Hira itu untuk apa? Untuk memelihara iman. Barang yang paling berharga yang perlu dijaga itu iman. Ya. Harta come and go. Harta datang pergi, macam tu aja. Hilang tak apa. Pada tumbuh hilang berganti. Tapi iman itu dicari. Ya, maka hijrah kita mencari. Ya. Dan dalam kehidupan kita ini berlaku banyak bentuk penghijrahan. Untuk apa? Untuk mencari iman. Cari ilmu, hijrah. Daripada jahil ke ilmu, hijrah. Daripada malas, maksiat ke ibadat, taat, hijrah. Kenapa? Demi iman. Asasnya apa tadi? Jihad. Tanpa jihad, jangankan nak pergi perang, saudara, nak sampai ke sini pun tak mampu kita. Percayalah. Kan Atan tadi kan? Macam hujan lah. Macam hujan je, macam basah je, macam comel je. Ada alasan je. Alamak, hujan lah. Habis. Kalau tak ada mujahadah, ya, kalau tak ada perang dalam sini, pergi tak? Ya. Yang hari ini saya tengok, ya, bab jihad ini dah macam sikit kelang kabut lah. Ya. Saya jarang tengok TV, tapi entahlah seminggu ni, ya, tertengok TV itu lah. Ya. Alamak, dia bercakap tentang jihad, yang ni cakap yang jihad. Orang jahil pun nak bercakap tentang jihad. Ya. Saya merujuk kepada kes jihad di Syria. Ya, ya. Itu bukan jihad. Daripada orang yang jahil sampai kepada yang alim, the so-called adalah top mufti seorang. I think you follow lah story itu. Saya bila tengok, apa ni? Tak ada jihad di Suriah, tak ada. Kerana itu perang dengan antara Islam dengan Islam, maka tak ada jihad. Jihad ini kalau kita perang dengan kufar, dangkal. Studilah. Jangan setakat nak menyedapkan ya teori terorisme yang dibawa oleh Barat. Semua teroris, semua yang pergi berperang dan mereka bukan tentera, pergi berperang, teori Amerika. Siapa dia teroris? Siapa dia pengganas? Orang yang pegang senjata walhal dia bukan tentera. Malah separa tentera pun dianggap teroris pengganas. Tapi kalau dia betul tentera, dia bunuh orang sembarangan, dia bukan pengganas. Kenapa? Memang kerja tentera membunuh.
Akhirnya kita pun main sama dengan rentak tersebut. Ya. IGP pun sudah buat kenyataan, kita sudah mengenal pasti mereka yang merekrut mujahidin ke sana. Dan kita sudah tangkap berapa? 13-14 orang dah. Ya, termasuk pelajar kuis lah apa semua. Ya. Dan saya nampak ada semacam usaha menjadikan umat ini jauh daripada jihad. Perasan tak? Coba kalau you read along the line, statement orang, dia menyempitkan jihad itu. Ya. Malah tidak keterlaluan kalau kita mengatakan bahawa ada usaha untuk menjadikan umat Islam benci dan sanggup mengutuk, mencela, mencaci para mujahid. Ya. Dalam kes sahabat kita Ustaz Lutfi, saya hormat dia, seorang sahabat kenal, yang pergi mengikuti jihad di Syria. Saya ikuti Facebooknya sampai ke akhir hayatnya. 2 bulan lepas dia meninggal, bukan? Apa komen daripada puak-puak sana ni yang anti jihad ni? Inilah anjing pengganas, padan muka lah dia mati apa semua, mati sia-sia, mati anjing, mati katak lah macam-macam. Subhanallah. Ya. Saya tidak mau komen khusus tentang ISIS sebab saya tak kenal ISIS itu apa. Cuma saya bercakap secara umum bahwa jihad ini tuntutan agama. Ya. Nak bincang apa lagi? Oh, dia kata Syria, yang berlaku di Syria perang antara Islam dengan Islam, maka tak ada jihad. Tanya saya akan mengatakan bahwa Syiah bukan Islam. Ya Ustaz, takkan orang bukan Islam, orang pergi Mekah ramai-ramai. Okey, apa sandaran saya? Syiah tolak hadis, as simple as that. Mazhab mana dalam Ahlussunnah wal Jamaah dalam Islam ini yang membolehkan kita tolak hadis? Dalam kes Qasim Ahmad, apa keputusan fatwa terhadap Qasim Ahmad? Kafir, sesat. Syiah tolak semua hadis yang kita gunakan, ya, kitab 6 kitab sunnah itu, Sahih Bukhari, Muslim, Nasai, Ibnu Majah, Hambal, Malik, ya. Semua hadis daripada 6 kutubus sunnah yang muktabarah ini, ya, mereka tolak. Satu hadis pun dapat tak guna. Ya, saya ada simpan satu kitab hadis Syiah, Usulul Kafi. Saya baca. Masya Allah, dia punya periwayat semua nama pelik-pelik, tak pernah kita nampak lah dalam. Kalau kita an Aisyah, an Anas bin Malik, ada Abu Hurairah, semua biasa, tak ada satu sahabat pun tak ada. Semua hadis-hadis yang mungkin marfu' atau maudhu' yang dicipta oleh tabi'in pengikut Syiah, Sadiq lah, Ja'far lah, itu nama-nama mereka lah, kan? Tolak hadis. Dan mazhab mana dalam Islam yang membolehkan kita mengkafirkan sahabat? La tasubbu ashabi. Nabi kata, jangan kamu cerca, jangan kamu cela sahabat aku. Ashabi kan nujum, sahabatku seperti bintang. Ya, kita tak tahu apa background di sebalik peperangan Siffin, sahabat perang dengan sahabat, perang Jamal, sahabat perang dengan sahabat. Dan saya tak nak komen sebab mereka sahabat. Tapi sejarawan kajian menunjukkan bahawa dalang di sebalik peperangan itu adalah Yahudi. Seperti yang berlaku dalam throughout the history, berapa banyak peperangan Islam dengan Islam itu dalangnya adalah Yahudi, musuh-musuh kita. Dan berlaku perangan. Ya, akhirnya lahirlah satu kumpulan yang kononnya tidak berpihak kepada yang itu dan tidak berpihak pada yang ini. Maka mereka adalah Syiah. Kalau kita baca sejarah Syiah, kita akan sampai kepada satu kesimpulan, Syiah adalah ciptaan Yahudi.
Ya. Jadi saya berkesempatan ya pergi ke Syria tahun 81. Ketika itu umur saya 20 tahun. Saya belajar di Mesir, pergi ke Mekah, terus naik ke Jordan, tembus ke Syria. 81. Saya berpeluang pergi ke satu bandar namanya Halab, ataupun dalam bahasa Inggrisnya Aleppo. Saudara tahu, tahun 81 bandar Halab hancur. Hancur, padang jarapan sejauh mata menang, habis Halab. Kerja siapa? Hafiz Asad. Siang malam dibom, dibedil, habis tahun 61. Sekarang tahun 2014, setelah 33 tahun berlalu. 30 tahun berlalu, apa jadi? Pergi Halab sekarang, tengok apa lagi? Sama nasib macam tahun 81, hancur. Kerja siapa? Anak Hafiz Asad, Bashar Asad. Sama ya, pak dengan anak. Between 81 dengan 2014 ini aman? No. Yeah. Series of torture, murder, tangkap, bunuh itu berlaku sepanjang 30 tahun. Malah kalau di sempadan, ya, sempadan Iran, sempadan Suria, Iran, ya, population di sempadan itu dah berubah. Kalau dulu 20% Syiah, 80% Sunni, hari ini sudah terbalik. 80% Syiah, 20% Sunni di sempadan. Habis. Ada kampung yang terus lenyap daripada peta. Nah, siapa nak jaga? Katakan kampung itu terpencil, kan? Mereka datang satu trup, habis. Ranap. Ya, tak space, seorang pun habis, gitu ya. Dan jumlah korban sepanjang kezaliman Syiah terhadap Ahlussunnah wal Jamaah di Syria tak terhitung. 2 bulan terakhir ini saja pun, ya, jumlah korban sudah lebih 200.000. Homeless sudah lebih 2 juta. Tinggal di pelarian-pelarian. Makan tak ada, makanlah daun, daun pun habis, rumput dimakan. Tak ada makanan. Baik, dalam konteks jihad, di mana kita? Kalau dia kata tidak ada jihad kerana ini perang antara Islam dengan Islam. Baik, katalah mereka Islam. Katalah. For me, no. Dia bukan Islam. Mereka tolak hadis, mereka caci, maki, kafir sahabat. Di mana kita bila berdepan dengan hadis Nabi SAW, unsur akhaka zaliman wa mazluman. Bantu saudara kamu yang zalim dan yang dizalimi. Di mana kita? Ini saudara kita, ini saudara kita. Hadis itu menyebut tentang peperangan yang berlaku sesama Islam. Unsur akhaka, bantu saudara kamu yang zalim dan yang dizalimi. Sebab tu Nabi kata, saudara. Ya. Katalah mereka ni Islam, Syiah ni Islam, mereka saudara kita seagama, tapi dia zalim. Di mana letak kita bila berdepan dengan hadis tersebut? Bantulah saudara kamu yang zalim dan yang dizalimi. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, kami tahu nak bantu, kami faham macam mana nak bantu saudara yang dizalimi. Bawa mereka, selamatkan mereka, bantu mereka, bagi makanan, buatkan kemah apa semua okey. Macam mana nak bantu saudara yang zalim? Nabi kata, bantulah mereka dengan menghentikan kezaliman mereka. Nanti macam mana? Nanti macam mana?
2000 juta umat Muhammad hanya melihat dan tak berusaha pun untuk menghentikan kezaliman. Kalau dia zalim karena senjata, rampas senjatanya. Kalau dia zalim karena kuasa, ambil kuasanya. Itu kaidah. Dan itu jihad. Respon kita kepada hadis tersebut ialah bangkit, bantu, dua-dua, both. Yang zalim dan yang zalimi. Alhamdulillah, sumbangan banyak sampai ke kemah-kemah pelarian. Tapi yang menzalimi terus melakukan kezaliman. Tengok TV, tengok YouTube, Masya Allah, dia jatuhkan bom, acid, bom, gas, bom, ya, dengan helikopter, habis satu kampung, yang kena asap semua mati. Bom beracun. Dahsyat. So di mana kita? Bila berdepan dengan perintah Nabi SAW, mana panggilan jihad? Mana dia? Ataukah memang 2000 juta umat Muhammad sudah habis langsung daya jihad dan daya korban? Tak ada. Lantaklah urusan apa? Ini urusan Arab. Ini hal mereka, kita tak kena mengena. Betul saudara. Bila keluar kenyataan begitu, ya, tidak ada jihad di Syria karena berlaku perang antara Islam sama Islam. Pertama dangkal, kedua jahil, ketiga mereka alat propaganda. Betul. Tapi macam mana Ustaz nih? ISIS nih zalim, ganas, bunuh budak-budak, bunuh orang tua. I tell you, nampak ke? Setakat tengok YouTube, macam tengok filem bukan? Bang, itu semua kerja apa? Hollywood. Yes, itu drama, itu film, tahu tak? Macam betul Ustaz, dia pas sembelih, pancut darah. Tengok film tak? Film horor, film hantu ke, film thriller ke, ada tengok tak? Macam betul, memanglah ini kepakaran Hollywood yang kita dedahkan, dalam Facebook dedahkan, dalam internet dedahkan, macam mana konspirasi itu, ya? Macam mana mereka buat? Mereka guna dummy je, patung je. Bukan orang betul. Patung. You follow ke tak follow ni? Macam blur je. Kena ambil tahu bang. Sebab ini urusan kita. Ini urusan kita. Malam yahtam bi umuril muslimin falaysa minhum. Siapa tidak prihatin, tidak peduli nasib orang Islam, bukan dari golongan mereka. Dan mereka menuduh para mujahid itu teroris, pengganas, penjahat. Tembak orang dekat jalan apa semua. Alah, setakat tembak macam ni, Rambo lagi hebat. Filmnya kan? Filmnya. Kan? Saudara sekalian, apa masalah kita ni? Kita berdemana propaganda barat. ISIS mampu, ya, menarik perhatian para mujahid dari seluruh dunia. Seluruh dunia ada dalam ISIS itu. Habis dia berperang sama-sama mereka. Siapa cakap? Berita dari mana? Ini propaganda. Amerika bunuh sembarangan. You nampak? Saya senang macam tu je. Sebab dhamir saya, hati kecil saya mengatakan, mereka mujahid, dan di mana aku dibanding dengan mereka. Betul bang, kita nak jihad sikit pun tak mampu. Mereka sanggup tinggalkan keluarga, pergi ke sana perang. Tapi betul. Satu usaha. Ini konspirasi barat untuk menjadikan umat Islam jauh daripada jihad dan lebih dahsyat lagi, membenci jihad. You follow Facebook, you tengok komen-komen orang tentang ISIS. Orang Islam. Ya. Macam dia tahu. Saya bila tengok macam tu, saya ingat saudara, kalau tak tahu, diam. Paling tidak kita berdoa, ya Allah, selamatkan saudara kami di Syria. Bantulah mereka. Turunkan tenteramu di langit dan di bumi, ya Allah. Hentikan kezaliman, ya Allah. Doalah.
Ini dah kutuk para mujahid. Subhanallah. Ya. Jadi aspek jihad yang sudah semakin luntur, ya, sampailah membawa kepada jihad-jihad yang lain, ya, sudah berkurangan. Ya. Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Berjihadlah jalan Allah dengan nyawa kamu, dengan harta kamu. Ya. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah beli daripada orang mukminin diri mereka dan harta mereka. Harganya apa? Bi anna lahumul jannah, harganya surga. Ya, sebab itu bila gugur syahid saudara Lutfi, ya, saya komen, semoga urusan jual beli dengan Allah makbul, diterima. Dia telah jual dirinya, nyawanya, segala-galanya dijual, dan Allah letak harga yang mahal, surga. Ya, kalau jadi semakin kita termakan sangat dengan diayah propaganda Barat, betul. Dan kita tak nampak betapa cantiknya, ya, jihad itu. Ya, buka kitab Fiqhul Jihad Imam Syafi'i. Ya, di sana disebut umat Islam ni wajib berjihad sekali dalam 4 tahun. Jihad apa tu? Perang, bang. Cuma kita kata ini, ya, mungkin fatwa ini sudah tidak lagi relevan lah sekarang, bukan. Tapi apa yang berlaku di Syria, come on, siapa yang ustaz pergilah. No, saya tak sampai tahap ke situ lagi. Sebab tu saya nak bagi komen yang negatif pada para mujahid, tak berani, bang. Sebab banding diri saya dengan mereka, jauh sangat, kerdil sangat kita ini. Tinggalkan keluarga, nak pergi perang di sana. Allah, tinggalkan rumah, nak pergi masjid pun susah. Ya tak? Betul, Pak. Kita masih lagi membesarkan kehidupan duniawi kita. Ya. Bi anna lahumul jannah. Surga. Dan banyak peristiwa-peristiwa di Syria, di Palestina, di Irak, itu yang Allah tunjukkan, ya, sedikit, ya, nikmat yang ditemui oleh mereka yang berjihad jalan Allah, ya, yang senyum, yang darahnya tak mengalir henti-henti. Jangan jauh, ya, nih jiran kita di Thailand. Saya jumpa seorang petani di Mekah. Dia dah lebih 40 tahun di Mekah. Kawin di sana, pindah di sana. Dia tak boleh balik. Dia wanted. Dia ni daripada pejuang pemisah lah, selatan Thailand lah dia ni. Jadi saya bersama dengan dia, bincang-bincang, rapat dengan dia. Saya kata, kenapa tak berdamai je dengan, kan? Sebab pihak tentera Thailand mengajak perdamaian. Dahlah kita join them menerusi kaedah constructive engagement. Join them and build up the land, build up the nation, build up the people. Dia pandang, ya, kan? Nak damai apa? Allah bagi peluang kita nak syurga. Allah bagi peluang kita surga. Tak nak, dia kata. Sampai sekarang, ya, ciri-ciri syahadat itu masih nampak lagi. Ya. Kita kalau mati aksiden sejam 2 jam, darah beku, kering gitu, ya kan? Mereka ramai lagi sampai sekarang nih, berlaku lagi. Tembak mayat 3-4 hari masih menitik darah. 3-4 hari.
Masih menitik, masih panas. Tapi dah mati. Ini gambaran jihad yang ditunjukkan. Ya. Dia kata ini bukan dongeng. Nampak. Dan mereka, bagi mereka, inilah jual beli yang Allah janjikan. Dan mereka mempertahankan tanah mereka, akidah mereka. Dan betul. Ya. Saya sempat 2 kali ke sana, ke Yala, ke Patani, ke Satun, ya, Stul. Ya, Stul itu kawasan aman lah. Tinggal 3 masjid yang khutbah cakap Melayu. Yang lain semua ada cakap Siam dah. Kenapa? Dia tak faham. Generasi muda dah cakap Melayu dah. Ya. Jadi saya diberi peluang untuk kuliah Maghrib. Macam mana? Ya, orang boleh lagi yang tua-tua boleh cakap Melayu, tapi selain Kelantan lah. Kita pun cakap Kelantan lah. Berabuk lah cakap Kelantan. Dia tak faham. Yang muda-muda cengang tengok. Nama pun ada 2. Nama Islam, nama Siam. Di sekolah guna nama Siam. Nampak? Halus. Itu di mana? Di Stul, Satun. Satun ni tak ada resisten. Seperti di Fatani, di Yala, ya, Nara tu kuat lawan kan. Belah-belah ni masih lagi, masih masjid, masih khutbah dalam bahasa Melayu. Dan saya ceramah di Yala pun boleh lagi. Ya, bahasa Indonesia pun dorang faham. Boleh lagi lah tangkap kan. Beza. Kan? Dan dorang tolak nama Siam ni. Ya. Cuma sebab terpaksa bila masuk sekolah Siam, terpaksa guna nama Siam. Kan? Apa rencana jahat mereka? Kalau tidak nak merosakkan akidah. So dia kata sahabat saya ni, ya, kita mengenal dia Baba Ghazali. Dia kata, ya akhi, ini Allah bagi peluang surga. Kenapa tolak? Dia kata. Lawan. Saya pun lepas tu no comment. Sebab mereka melalui, mereka berdepan hari-hari. Subhanallah. Ya. Jadi konsep jihad yang semakin disalah arti, akhirnya mujahidin dianggap teroris, pengganas. Ya, sibuklah. Ya, ini satu malapetaka. Ya, sekiranya tren ini dibiarkan, ramai rakyat Malaysia pergi berperang di Syria, ini menjadi malapetaka kepada negara. Amboi. Ya betul. Hampa sedar tak yang cakap ni apa? Malapetaka. Ya Allah. Ya. Yang itu bercakap, yang ni bercakap. Jadi kita kena perbetulkan balik konsep jihad ini. Ya. Kena bincang balik. Ya. Kena ada kuliah khas jihad. Bacalah. Ya. Pilihlah kitab mana-mana, cari babul jihad. Bincang. Ya. Buat satu hari seminar tentang jihad. High time. Sebab di luar sana confusion, kekeliruan, kecelaruan minda. So, dasarnya jihad, hijrah, mencari iman, dasarnya J, jihad, yang akhirnya dia beroleh rahmat dari Allah. Allah janjikan rahmat, dan hanya dengan rahmat kita akan menikmati apa dia? Aman. Tapi hari ini puak-puak tu masih tak apa, masih aman. Kan? Tak apa, minyak naik aman. Kan? Bayangkan dia kata harga minyak turun, tapi kita bergaduh sama kita. Isi minyak penuh-penuh, tak boleh jalan kena rompak, kena tembak. Dia ni cerita apa ni? Ya Allah, dia punya imajinasi tu kan. Kenapa nak bergaduh? Kalau harga minyak turun, kenapa nak gaduh? Kan? Tak apa harga tol naik, janji kita aman. Habis, kalau tol turun, tak amankah? Ya, dengan ini kita umumkan harga tol turun, huru hara perang. Kenapa? Tol turun, tembak. Pelik.
fikir yang songsang. Kita bicarakan harga minyak turun, terus gaduh satu negara. Kenapa? Harga minyak turun. Kan pelik tu. Tak masuk akal saya. Dan saya bincang dengan profesor ekonomi di UiA, kawan, sahabat kita. Dia kata, saya mengajar ekonomi. Murid tanya, kaedah apa yang digunakan hari ini? Tarik subsidi 4 bilion, harga minyak melambung atas alasan subsidi ini nak dibagi-bagikan kepada rakyat. Tarik subsidi 4 bilion yang akibatnya harga minyak naik. Alasannya 4 bilion ini kita ambil untuk kita agihkan kembali kepada rakyat. Macam mana tu bang? Dia profesor ekonomi. Kalau saya cakap mungkin baru you faham apa, you undang-undang you buat, you juga syariahnya je halal haram je lah. Kan? Ini bab ekonomi. Dia kata tindakan mengambil subsidi minyak dengan alasan nak diagihkan kepada rakyat is not justified. Seorang profesor ekonomi dengan ilmunya tak boleh berlaku, dia kata. Ya? Sebab yang mendapat BRIM less than 30%. Tak sampai 30%. Dalam ruang ni pun semua dapatkah BRIM? Hampa kaya, hampa tak layak. Kan? Kalau dapat pun 500-600 ni dengan kesusahan akibat harga minyak naik. Isteri saya baru cakap, susu yang biasa anak saya makan setelah naik minyak ni naik RM3 satu tin. RM3 satu tin. It's a lot bagi orang yang tak apalah, dia kata ikatlah perut, susah sikit, dia kata ikat perut. Oh, kita yang gaji 1,000 2,000 hampa suruh ikat perut. Hampa gaji return 10,000, yang unreturn puluh ribu, minta naik gaji lagi. Saudara, rahmat itu membawa aman. Amankah hari ini? Ya, dengan segala musibah yang melanda, dengan jenayah yang meningkat, ya, rumah kita tak aman, kereta kita tak aman, anak jalan kaki pun tak aman. Culik budak hari ini serius. Kenapa? Easy money. You know what? Kes yang dia dapat tangkap tu kan, yang van tu kan, sensor dapat tangkap. And then modus operandi dia ialah we just grab any kid, budak, ya, bawa jalan. Bias sudah ready standby di Johor. Tak saja Johor. Satu budak 20,000. Kan senang tu. Kan? Kerja culik budak 20,000. Bias standby anytime. Dahsyat. Johor? Dia nak bawa ke mana? Mana tahu. Batam kah? Apa tu? Singapura mungkin payahlah kot, sebab Singapura mungkin ketat dia punya immigration dia. Dalam pantai Johor tu lah. Ada kayu bakau sana banyak sana. Situ je kot seluduk. Wallahualam. 20,000 satu budak. Dan kes budak hilang serius. Hati-hatilah, kan? Hati-hatilah. Dan kita melihat ini semua berlaku kerana Allah tarik balik rahmat. Bila tidak ada rahmat, takkan ada aman. Percayalah. Ya. Hari ini pun kalau mak bapak tanya saya, Ustaz, kenapa anak-anak suka melawan? Ya. Kenapa suami istri suka bergaduh? Adik-beradik sampai berpatah arang. Saya takut nak jawab. Kerana jawapan saya, mungkin Allah sudah cabut rahmat dari keluarga itu. Anak-anak jadi rebellious, ya, isteri jadi rebellious, ya. Suami melihat keluarga tidak dengan mata rahmat, mata kasih sayang. Anak-anak melihat mak bapak tidak dengan mata hormat, tak ada. Ya. Semua urusan, semua based on kebendaan.
Hubungan mak bapak dengan anak, kebendaan. You are my father, you give me money. Atau apa lagi? Kan? Tapi in return, okay, I give you money. In return, apa kau bagi aku pula? No respect, nothing. Lawan lagi. Ini tak cukup. Ini musibah keluarga hari ini. Mungkin kena Allah cabut rahmat. Ya. Mengapa Allah cabut rahmat? Ada hadis mengatakan apabila pemimpin zalim. Baik. Bila pemimpin melakukan kezaliman, Allah akan cabut rahmat. Betul? Kezaliman apa, Ustaz? Ya, you define, tengok. Kan? Zalim apa? Tak nampak pun zalim. Kan? Lepas macam tu je. Tak nampak pun zalim. Minyak naik biasalah. Alah, tak rasa pun. Saya isi minyak dulu RM10, sekarang pun RM10 juga. Dia kata, tak adalah orang minyak tu kata, tambah 2 kupang. Tak ada, dia kata. Orang kampung pun tak bodoh macam tu. Tapi ada lagi cara berfikir begitu. Kan? Subhanallah. Kezaliman, rasuah, ketirisan. Kan? Saya suka tengok perdebatan mereka di parlimen tentang isu GST, isu minyak. Alasannya apa? Menyelamatkan ekonomi negara. Bang, ekonomi negara tidak terancam kerana subsidi. Oh, ekonomi kita terancam sebab kita bagi subsidi. Tarik balik subsidi, ekonomi selamat. Tanya profesor manapun, it doesn't work macam itu. Ekonomi terancam apabila yang mengurus ekonomi khianat, penyamun, curi. Rasuah sekarang ini terang-terang. Kalau dulu dia main sindir-sindir, ya, bila dapat projek, bila nak belanja, kan? Lah ni terang-terang. Itu yang kawan saya tanya, dia kontraktor. Okeylah hidupan dia. Ustaz, saya nak buat kerja lain lah. Apa? Nak buat kebun lah, dia kata. Lesen kontrak besar. Kenapa tak tahan lah, Ustaz? Dia minta duit terang-terang lah. Dulu sindir-sindir, lah ni terang-terang. Dapat je projek, dah? Okey, lulus? Okey. Kami ada 4 orang ni. Seorang 50,000, boleh? Nak kata boleh, tak boleh. Nak kata tak boleh pun tak boleh. Tak boleh? Tunggu. Betul. Nak kata boleh? Siapa dia tanya saya, Ustaz, kalau orang minta macam tu, boleh bagi tak, Ustaz? Yo, nak tanya ni, kontraktor ni. Boleh bagi tak? Dia tanya saya, dan saya kena berjawapan. Jawapan saya, pertama saya tanya dia, kalau you bagi dorang, apa yang dorang minta, masih untung ke? Ada lah, Ustaz, tapi tak banyak lah. Okey. Gunakan keuntungan itu untuk lawan mereka. Okey. Jangan dapat untung, engkau pun jadi macam mereka. Oh, jadi boleh lah, Ustaz. Saya kata, kalau tak ada jalan. Ada orang tak setuju. Oh, Ustaz, biar tak makan daripada kita rasuah, Ustaz. Kata, dah, kalau dapat kaki rasuah, dia untung, dia buat zalim. Kita ni orang baik, orang sembahyang. Kita dapat projek, keuntungan, kita guna untuk lawan kezaliman. Kan? Macam sekarang timbul isu Facebook ni, kan? Dia kata Facebook ni Yahudi punya, Ustaz, boleh guna tak? Saya kata okey. Guna, tapi guna untuk lawan Yahudi. Jangan guna untuk layan agenda Yahudi. Kan? Untuk lawan Yahudi, gunalah Facebook. Lawan Yahudi macam mana? Promote Islam. Sebarkan dakwah dalam Facebook. Kan? Jangan kita guna Facebook untuk layan Yahudi.
lara, alat, ya, asyik main YouTube aja, layan nyanyi, lawan lawak bodoh aja, tak ada langsung nilai agama dalam sana. Maka ketika itu kita sudah zalim, salahlah, kan? Temenung dia, tak Pak Ustaz, saya ada modal, saya nak beli tanah, saya nak jadi petani lah katanya. Istilahnya petani lah, ya. Tapi tanahnya pun ratus-ratus ekar juga, petani apa? Dia kata buatlah, kata yang penting Allah bagi harta, you gunakan balik untuk bantu agama Allah SWT. Bahaya ni Pak, rasuah sekarang open. Dulu under table, sekarang on the table. Ada, dulu dia main cuit kaki ke bawah, kan? Kenyit-kenyit. Nah ini tak ada. Okey, berapa nak bagi? Berlaku kehancuran apabila tidak amanah, hilang rahmat Allah, maka berlakulah ketidakamanan. Tak payah sebutlah soal musibah yang berlaku, kapal terbang ke apa semua itu, ya sudah lama kita bincangkan. Tapi melihat kepada suasana berlaku hari ini, ya, kita hidup dalam keadaan terancam. Sungguh terancam. Gara-gara kenapa? Sebab Allah cabut ya rahmat itu, ya, hingga tak adalah rasa kita aman dan kita semakin jauh daripada hidayah Allah Subhanahu wa taala. Kezaliman terus terang, salah guna kuasa, ketirisan, itu zalim lah. Zalim ini bukan setakat pukul saja. Okey, saya dipenjarakan 2 tahun di bawah ASA, saya mengaku saya tak kena pukul, jentik pun tidak. Oh, tak zalim lah tu Ustaz. Aku dikurung tak zalim ke? Sebab kita ni terbayang zalim tu kalau kita pukul orang. Zalimnya pukul orang. Saya tak kena pukul. Ada jemput rumah saya elok, pukul 3 pagi datang rumah, kepung rumah saya, bawa saya tutup mata jalan, apik lompat. Daripada pukul 3 pagi dia pusing sana, singgah sana, masuk sana, singgah sana. 2 kali berhenti akhirnya sampai. Mana pula ni? Dekat subuh baru sampai, 2 jam perjalanan, padahal di KL je. Jahat. Itulah, tutup mata. Dia tak pukul saya, betul. Tapi kezaliman, itu kezaliman. Men are innocent until proven guilty. Itu keadaan bara'atul zimmah. Semua orang tidak bersalah melainkan dibuktikan bersalah. Buktikan saya bersalah. Ini tidak kurung. Tak ada dakwah dakwi, tak ada mahkamah, tak ada masuk. Itu yang kali pertama dalam sejarah ISA kita keluar tahun 2003, kita file di mahkamah, kita saman mereka. 2004 mula perbicaraan sampai 2012, 8 tahun kita lawan di mahkamah. Ya, ground kita ialah penangkapan itu tidak sah dan berniat jahat. Banyaklah hujah kita, kan? Soal senjata api lah, hand grenade lah, rocket launcher lah, kan? Ni follow story tahun 2001 bila kami tangkap, bukan? Muka macam ni, ada rocket launcher. Entah. Ada saya simpan di rumah banyak lagi. Hari-hari saya minyak. Ya. Tuh. Kita lawan 8 tahun lawan di mahkamah. End of 2012 mahkamah jatuh hukum, menang. Kita menang. Perintah mahkamah bayar ganti rugi pada saya, Syahri, Tian Chua, Samuddin. 2 lagi dah batalkan saman sebab dah dapat imbuhan masing-masing. Termasuk kawan kita yang tinggal di section 8 ni. Tak kenal. Mahkamah perintahkan bayar seorang berapa? 1 juta. Ni milioner ni. On paper lah, sampailah ni tak dapat 1 sen pun. Dia tak bayar. Tapi dorang kena bayar sebab ini perintah mahkamah. Habis dorang lewat-lewatkan? Ya, mahkamah tetapkan
Setahun interestnya 8%. Riba tu Ustaz. Pirang, kau tak nak, bukan aku nak bagi kau pun. 8% setahun, 2012, 2013, dah 3 tahun dah saudara, tak bayar. Interestnya sudah jadi berapa? Kalau 8% daripada 1 juta, berapa? 80 ya? 80 ribu. 3 tahun? Oi, 240 ribu. Oi, suku juta dah tu. Kan? Lagi 3 suku. Doalah dapat kan? Doalah dapat insyaAllah. Tak dapat sini di akhirat kita tuntut lagi, tak ada masalah. Nah, lepas lewat. 5 tahun, 5 ke 8, 40%. Kalah tuan penasihat. Tuan penasihat pun 20%. Tolong. Kezaliman mereka. Dan kita menang. By law kita menang. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Jadi tak ada aman kerana Allah cabut rahmat kezaliman, salah guna kuasa. Allah, hari ini yang terbuka segala skandal dalam emas, bukan? Kan emas dah bankrupt dan kita kena injek 6 bilion untuk pulihkan emas. At the same time kita kena pecat berapa orang? 6.000 orang. Injek 6.000 juta untuk selamatkan emas dan pecat 6.000 orang. 6.000 orang ni yang ada keluarga. Hutang rumah nak bayar, hutang kereta nak bayar. Kenapa? Mismanagement, salah guna kuasa, tidak amanah. Kan terbuka, sekarang bukan rahasia lagi, bukan? Macam mana didedahkan apa itu supply makan, ya, tender supply makan saja. Subhanallah, takkanlah satu pinggan nasi lemak sampai RM45, agak-agak lah bro. Entah pun jadi kaya kalau macam tu. Satu pinggan nasi lemak RM45. Mengapa mereka setuju bayar RM45? Jawapannya kerana bukan uang bapa dia. Kalau dia kena bayar pakai uang poket dia, RM40, sorry, aku cari yang murah. 20, nak. RM10, okeylah RM10 dah. Nasi lemak makan 35.000 kaki, takkan nak RM2, agak-agak lah bro. Nasi lemak makan dekat KL Tower pun tahu berapa? KL Tower, RM8, RM9 tau nasi lemak dia. Ini lagi dekat atas tu, 15 okeylah. RM45. Oh, melampau. Kenapa? Bukan uang kocek dia, uang rakyat. Dan yang approve tu pun, okey, I setuju, 10%. Kan? That's how they deal. Hancur negara ini. Kan? Allah cabut keberkatan, Allah cabut rahmat. Negara kita negara kaya, kaya betul. Kan? Kalau orang Arab datang sini sampai di KLA tengok kelapa sawit, dia kata, kamu ada korma? Ini minyak sawit. Minyak, dia kata. Masya Allah, Allah bagi kamu minyak atas pokok. Dia kata, kami banyak minyak bawah tanah, kami kena korek bawah laut apa semua. Tapi Allah bagi entah di Malaysia ni minyak atas pokok, tinggal jolok jatuh minyak. Punya kaya lah kan gambarannya. So saudara sekalian, hijrah, ya, mencari iman, berteraskan jihad, semata-mata untuk mencari, memburu rahmat Allah Subhanahu yang akan memberikan aman dalam hidup kita, dan akhirnya kita boleh hidayah untuk sampai ke matlamat. Apa dia? Syurga. Kalau kata nak pergi mana? Aku nak hijrah ke syurga. Tak payah sebut akhirat dah. Akhirat tu lagi luas lagi. Kita terus zoom, pasang GPS kita, kan? Pasang Waze kita ke, map kita ke, apa tu? Apa lagi satu tu?
Destination kita syurga. Tengok GPS boleh kesan ke? Tak boleh kesan. Kalau tak boleh kesan, GPS out. InsyaAllah kalau kita rajin ke rumah Allah ni, duduk taman syurga, GPS okey lah tu. Yang tak pernah sampai rumah Allah ni, GPS out. Satellite gelap. Kenapa? Dia panggil ada missing link. Link putus. Hubungan terputus. Hubungan apa? Hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. So raja-raja datang kemari insya-Allah. Tahun baru hijrah ni mari kita tingkatkan lagi semangat insya-Allah, ya, untuk menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, semoga kita terus dapat hidayah dan sampai ke matlamat kita surga Allah Subhanahu. Ada soalan? Soalan hijrah. Ada? Ada? Clear? Lain clear? Sila. Soalan umum, bolehkah kita ziarah kubur orang Kristian? Jawabnya boleh. Ziarah kubur orang Kristian tidak merosakkan akidah, dia tidak bercanggah dengan ibadat kita, kan? Tak ada masalah, dan dia boleh menjadi medan dakwah kita, ya? Dan kita tidak mengikuti apa-apa ritual mereka. Kalau kita pergi pun time pengkebumian, just be there as friend, ya? Hidup bersosial, bermasyarakat, pergi, tak ada masalah, ya. Saya pernah ikut ziarah orang mati Cina di rumahnya, jiran saya, pergilah, pergi. Selo, suruh sabar apa semua, kan? Tulis nama, bagi duit. Ya, bagi duit, saya bagi duit. Kan? Wah, mana apa? Mana apa? Kan? Tak salah, ya. Kalau itu boleh merapatkan hubungan ukhuwah kita, silaturahim kita, dan menunjukkan adab akhlak kita yang baik. Betul? Ya. Saya pergi dengan berjubah, berkopiah pergi, anak. Dorang punya, lain macam. Sampai tak tahu nak panggil apa. Saya panggil doktor-doktor aja. Imam mana? Seronok dorang, ya. Jadi tak salah, ya, boleh pergi berziarah, ya. Yang tak boleh ialah kalau kita mengikuti ritual ibadat mereka. Ya, ritual ibadat. Ya, kalau itu tidak termasuk ritual ibadat pun tak salah. Saya ketika di England buat PhD, kita study di CSIC, Center for Study of Islam Christian Relation. Ya, CSIC, Center for Study of Islam Christian Muslim Relation. Jadi salah satu kita punya syllabus ialah pergi ke gereja. Sunday kita pergi ke gereja. Ya, so kita dah arrange dengan bahasa, kami akan datang 7 orang, 8 orang pergi. So dorang kata, okey, ini seat khas untuk kamu, duduk. Ya, tengok, tengok dorang menyanyi, tengok dorang semon dorang apa semua. Okey. Kita tidak mengikuti, ya, tidak mengikuti ritual mereka, tak salah lah, ya, gitu. Jadi hubungan kemanusiaan lebih luas dalam Islam ini, ya. Asal kita, ya, tidak melanggar batas-batas, ya, peribadatan. Ya, ada soalan, ada telegram. Sila. Allah. Pak Haji pula suruh entah yang muda lah ke depan. Subhanallah. Masya Allah. Bila ustaz nak hijrah dari PKR kepada jamaah Islam sepenuhnya? Takbir. Baiklah, soalan ni saya dah banyak kali jawab di peringkat awal dulu. Ketika ada masa tu, dia panggil Barisan Alternatif BA. Belum ada Pakatan Rakyat.
Tak, kenapa masuk PKR? Kenapa tak masuk PAS? Baik, benar dibincangkan. Ya, saya masih dengan beberapa kawan, saya masih ingat lagi. Anwar kata, kita perlu ustaz dalam PKR. Kan? Kita perlu ustaz dalam PKR. Kan? Jadi masa itu adalah beberapa orang ustaz. Ya, menyambut cabaran dan masuk bersama. Tujuannya ialah untuk menjadi wadah supaya tidak dilihat ya PKR sebagai tempat ya bersarangnya segala paham yang anti-Islam ini. Jadi adalah ustaz ya, kami dalam ABI pun putuskan okey masuk PKR ya. Sebab waktu itu bacaan kita ialah kaedah politik di tanah air kita ialah sistem dua parti ya. Jadi dua barisan alternatif dengan barisan nasional ya. Kaedahnya begitu. Itu saja yang mampu kita mewujudkan satu suasana politik yang seimbang lah kan? Jadi mereka ada 4-5 parti bergabung, kita ada 3 parti bergabung dan ternyata ia memberikan hasil ya. Sejak tahun 1999, 2004, 2008 kemuncaknya hasil daripada pembacaan tersebut ya. Dan hingga ke saat ini kita masih merasakan keadaan itu masih relevan ya, bahwa kezaliman yang berlaku hari ini ya, hanya mampu dihadapi dengan kekuatan joint forces kan? Joint forces. Dan setakat ini tiga kekuatan itulah PAS, PKR, DAP kan? Dan itu juga yang disuarakan oleh PAS dalam seminar baru-baru, muktamar baru-baru ini, itu juga ya kekal dalam Pakatan Rakyat. Sebab itu kaedah yang ada setakat ini ya. Kecuali illa ayasya Allah, kecuali kalau setahun dua ini berlaku satu suasana yang memang bacaan politik berbeza. Sebab ini hanya ijtihad, ini bukan hukum Quran ya. Sebab tujuan kita adalah untuk menghentikan kezaliman yang berlaku hari ini ya, rasuah, fitnah dan sebagainya. Jadi kaedah ini diterima pakai dan alhamdulillah. Dan waktu itu saya dianggap sebagai jembatan ya, PAS, PKR ya. Sebab ialah being ustaz gitu kan. Dan sehingga saat ini itu masih stand saya lah ya, kecuali kalau berlaku sesuatu yang di luar bacaan kita hari ini, mungkin ya terpaksa kita merubah strategi ya, dan kita boleh ubah ya. Bagi saya just party ya, tidak ubah agama ya, tak ada masalah ya. Buat masa ini kewujudan saya dalam PKR diperlukan lagi ya, untuk pengukuhan dan sebagainya insya-Allah ya. Tapi ya perjuangan kita satu juga, sama kan, samalah, hentikan kezaliman, tegakkan keadilan ya. Mungkin approach berbeza ya, tetapi keadaannya samalah, amar ma'ruf nahi mungkar ya, tak ada bezanya ya. Jadi jawaban saya, apa yang berlaku hari ini hanya pendekatan politik sahaja ya. InsyaAllah jangan risaulah, dalam sini tetap Islam, tak ada masalah ya, tetap Islam insyaAllah ya. So semoga Allah berikan kekuatan ya. Berdoalah semoga tahun 1436 Hijrah ini ya menjadikan tahun kemenangan untuk kita insyaAllah ya. Apapun, hari Selasa depan 28 hari bulan, satu tarikh penting akan berlaku lagi di Malaysia ini dalam kes rayuan Saiful ya. Kan round pertama Anwar bersalah, kemudian kita merayu tak bersalah. Sekarang depa pula merayu dan hukuman akan jatuh pada 28 hari bulan.
di Putrajaya. Yang tak ada kerja silakan Putrajaya, kita ada buat kenduri sikit sana insya-Allah. Ya, pagi itu kita ada makan-makan, ada sate, ada soto, macam-macam. Jemputlah ke Putrajaya ya di mahkamah ya Putrajaya insya-Allah. 28 hari bulan pagi ya. Hari Selasa insya-Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam, amitna ala dinil Islam. Ada yang bertanya tentang kopi Sauda yang saya bawa dulu ya. Jadi ini produk Mahat Tahfiz An-Naim Kuala Ketil. Jadi ada saya buat di belakang sana ya. Produk-produk Mahat Tahfiz. Mahat Tahfiz An-Naim Kuala Ketil di Kedah. Ya, kita ada lebih kurang 300 pelajar. Ya, malangnya hanya 70% yang bayar yuran. 30% tak mampu, miskin, yatim, mu'allaf. Yang ini memang kita bagi free. Ya, tapi kita carikan dana untuk mereka. Malah keluarga yang betul dhaif ya, yang dhaif sangat, kita bagi uang poket lagi. Ya. Dan saya dengan rakan-rakan berusahalah. Kami ada cita-cita. Why not kita jadikan tahfiz ini satu institusi yang percuma ya dah. Ya, di Pakistan ya, mereka ada tahfiz, pelajarnya hampir 4,000 orang, free. Dari mana kekuatan duit mereka? Infak, wakaf. Ya. Umat Islam ni kaya, ya, cuma kita tak jumpa. Jadi ada bincang dengan kawan-kawan, kita tubuh satu konsortium, ya, gabungan tahfiz, dan kita cari fund secara kolektif untuk, kalau boleh kita, sekarang ni pelajar tahfiz kena bayar 200, 250 sebulan, kan? Dia nak datang belajar Quran, ya, kita charge lagi. For me, kalau boleh kita minimizekan dulu, ya, kita kurangkan, kita subsidikan mereka. Jadi 30% pelajar kita ni memang kita bagi free, ya. Tapi kita kena cari dana. Alhamdulillah, kita ada projek ekonomi kita selain pada ladang, ya, kita ada kelapa sawit, ya, dan kita sedang nak troka lagi. Kita ada tasik, kita ada 30 hektar tanah di Kuala Ketil ni. Luas, ada ladang, ada tasik tu kita nak buat ikan sangkar, ya, tapi kita belum bersedia untuk lakukan. Jadi kita ada produk-produk di belakang sana, saudara-saudari boleh bantu, ya, anak-anak tahfiz kita dengan beli produk di belakang itu. Kopi Sauda, ya, campuran madu, kismis, badam, ya. Kopi Sauda ini semua boleh ambil lah, laki-laki, perempuan, kecil besar boleh, ya. Segar insya-Allah. Ada kopi khas untuk wanita, ya, kopi soleha. Ini laki-laki jangan cuba nak minum lah, Syekh. Nanti janggut entah jadi licin. Ya, dia untuk masalah wanita lah, ya, segugut, keputihan, masalah rahim, ya. Ada kopi khas untuk lelaki. Ini produk baru 2 bulan diperkenalkan. Ya, kopi suami. Memang untuk suami saja. Yang belum jadi suami, dah kan belum? Dah, belum. Jangan beli saya. Yang kita tengok-tengok dulu, tengok-tengok aja, ya. Untuk suami saja, tambah tenaga untuk beribadat. Ya, insya-Allah. Ada kismis minda, ada minyak habatus sauda, ya, ada minyak kasturi, ya, kasturi kuning atau kasturi kijang untuk lelaki, kasturi putih untuk wanita. Dan ada juga pewangi syifa, ya, pewangi kereta syifa, ya, yang kita gantung dekat kereta kita tu, ya, tapi dibacakan ayat syifa dan ayat ruqyah, insya-Allah, ketenangan, fokus dalam pemanduan, dan boleh menghindarkan gangguan, ya, makhluk jahat di perjalanan lah, insya-Allah, ya. So bolehlah dapatkan produk di belakang sana sambil bantu-bantu, ya, kerja dakwah kita khusus kepada ni yang berhajat untuk bantu
Mahat Tahfiz secara lebih dekat lagi, ada risalah kita bawa, risalah tentang Mahat Tahfiz ini boleh dapatkan di belakang sana, dan insya-Allah terus berhubung dengan pihak tahfiz lah, tak payah melalui saya, terus dengan mereka untuk kita bantu mereka insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berkatilah majlis kami, ampunkan dosa kami, tunaikan hajat kami, mudahkan urusan kami, lapangkan dada kami, luaskan rezeki kami, sembuhkan penyakit kami. Ya Allah, sembuhkan yang sakit di kalangan kami. Ya Allah, akhirlah tahun Hijrah 1435 dengan husnul khatimah dalam ibadat, ketaatan kepadamu. Ya Allah, hapuskan dosa-dosa kami sepanjang tahun ini. Ya Allah, dan tingkatkanlah iman kami untuk mendepani tahun 1436 Hijrah. Ya Allah, jadikanlah tahun mendatang lebih baik dari tahun yang telah lalu. Ya Allah, selamatkan kami, keluarga kami, anak istri kami, harta benda kami dari musibah dunia dan akhirat. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.